Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena pada malam ini, hari ini, kita telah dapat meluangkan masa yang berkelapangan masa untuk sama-sama menimba ilmu, sama-sama mengorek ilmu, sama-sama bermuzakarah kembali kuliah yang akan disampaikan sebentar lagi, insyaAllah. Dan kali ini kami akan menyampaikan berkenaan bab wudhu, kerana bab suci-suci ini ada sangkut paut dengan wudhu, meneruskan kitab-kitab yang telah kita baca sebelum ni. Jadi yang membawa kitab sudah buka muka surat halaman 60, uraian hukum wudhu. Qala al-musannif rahimahullah wa ta'ala, kalau menurut kitab As-Safinatun Najah, di situ ada bersamaan dengan syurutul wudu'i. Syurutul wudu'i asyaratu al-Islam at-tamyizu wan-naqa'u 'anil haidi wan-nifas wa an ma yamna'u usul al-ma'i ilal bashar. Itu kalau menurut kitab ini. Tapi kalau di sini ialah uraian rukun wudhu, ya, sama dengan urudul wudhu ataupun syurutul wudhu, syarat-syaratnya wudhu, ya. Yang pertama ialah niat. Kita nanti urai masalah niat ini. Niat ialah gerak hati sendiri untuk melakukan sesuatu dengan disertai perbuatan yang bukan dilakukan dengan terpaksa. Kedua, niat bermula ketika membasuh muka. Tiga, niat terletak di hati. Melafazkan niat hukumnya adalah sunat. Ya. Contoh lafaz niatnya apa? Dalam segi bahasa Arab, nawaitul wudu'a farban lillahi ta'ala. Itu secara ringkas. Kalau lebih luas lagi, para ulama menambah, menokok tambah dalam niat ini, nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asghari fardan lillahi ta'ala. Satu. Ada juga nawaitu raf'al hadas al-asghar fardan lillahi ta'ala. Cukup. Itu menurut madhab Asy-Syafi'i. Kalau madhab-madhab lain cukup niat saja walaupun tak dilafazkan. Jadi niat itu ialah, kita uraikan dulu, niat ialah gerak hati sendiri untuk melakukan sesuatu dengan disertai perbuatan. Maksudnya an-niyatu fil qalbi. Itu dalam kitab. Niat itu letaknya dalam hati, muqtarinan bi fi'li, ya. Dan niat itu hendaklah disertakan dengan perbuatan kita, apa yang kita nak buat. Kalau niat saja belum buat, itu belum terlaksana. Sama juga maksudnya kita nak ambil air wuduk, nak niat nak berwuduk tapi belum buat, itu tak boleh. Kena disertakan dengan perbuatan kita, ya. Apabila kita melafazkan nawaitul wudu' li raf'il hadasil asghari fardan lillahi ta'ala, sahaja aku mengambil wudu', ya, membuang hadas kecil, fardu kerana Allah, terus lakukan. Itu yang diterangkan dalam kitab ini, bab yang wajib sahaja, yang sunat lain, ya. Yang pertama ialah membasuh muka. Itu yang wajib. Membasuh muka, satu, air mesti mengalir ketika membasuh muka. Maksudnya, nanti kita urai. Dua,
Batas muka yang wajib dibasuh ialah dari umbun-umbun rambut ke ujung dagu secara memanjang dan dari anak telinga kanan ke anak telinga kiri secara lebar. Oh ya. Dan yang ketiga, wajib membasuh kulit dan rambut atau bulu yang ada dalam kawasan muka, termasuklah bulu kening, misai dan janggut bagi lelaki. 4. Air wajib sampai ke bagian dalam rambut ataupun bulu, sama ada tebal ataupun nipis. Untuk janggut dan jambang lelaki yang tebal cukup dibasuh bahagian luar sahaja. Kalau terlalu tebal maksudnya. Ya. Janggut yang tebal ialah yang tidak nampak kulitnya. Jika dilihat dari hadapan, janggut yang nipis pula ialah yang nampak kulitnya jika dilihat dari hadapan. Yang kelima, yang terakhir, tidak wajib membasuh dalam mata, dalam hidung dan dalam mulut kerana semuanya bukan termasuk zahir muka. Nah, maksudnya di sini, kalau menurut kitab As-Safinah An-Najah, syurutul wudu asyaratun. Syaratnya wudu itu ada 10. Ya. 1 ialah Islam. Wa tamyizu, yang kedua adalah tamyiz, sudah bijak pandai. Wa naqa'u, dan ketiga suci. Daripada apa? Anil haidi wan nifas. Bagi perempuan, suci daripada haid dan juga nifas. Wa amma yamna'u usulal ma, dan keempat, bersih daripada barang yang mendekat ya, daripada simpanan air. Ilal basyarati, sampailah betul-betul tembus ke kulit. Nah, itu dalam kitab bahasa Arabnya. Jadi maksudnya niat tadi ialah harus disertakan dengan perbuatan kita. Sama juga dengan solat. Kalau setakat usalli fardal maghribi salatsa raka'atin ma'muman lillahi ta'ala, tapi belum bergerak. Katalah daripada pintu sana nak datang sini, daripada sudah usalli fardal maghribi sampai sini, itu boleh tetapi kurang adab. Itu. Ini kalau madhab Syafi'i itu sangat tertib dan beradab. Maksudnya kena qiyam, tarik nafas, fokus betul-betul, baru berniat. Niatnya itu terus disertakan apa yang kita nak buat. Macam itu juga dengan wuduknya. Wuduk, kalau nak ikutkan, sahaja aku ambil wuduk kerana Allah Ta'ala. Cukup. Itu niat dalam hati. Lepas tu buat. Basuh muka, ya, basuh tangan, basuh, usap kepala, kemudian basuh kaki. Yang itu je wuduk. Yang wajib. Ya, itu yang wajib. Boleh sah. Ya, kedua, cara kita nak ambil wuduk tu kena betul-betul. Pertama, membasuh muka ini kena rata. Sampai ke batas rambut kita, muka kita. Lelaki perempuan sama. Kalau perempuan jaga-jagalah, kalau di publik tak boleh lah. Sebab takut bimbang auratnya nampak. Ya, kalau lelaki bebas di mana-mana. Ya. Batas rambut kita disapu daripada, katakan air macam ni, sapu gini, ambil dari kanan ke kiri. Kanan ke kiri. Sampai dagu kita. Ya, itu 3 kali. Sunatnya 3 kali. Sekali boleh. Boleh. Asalkan benar-benar yakin sudah rata. Air dah benar-benar membasuh muka kita. Bukan sebagian, seluruh muka kita. Itu yang nampak. Tapi yang zahir. Yang dalam, yang batin macam mana? Maksudnya yang zahir, selain pada zahir, iaitu dalam mata. Dalam mata tak payah. Dalam hidung tak payah. Dalam mulut tak payah. Tapi sunatnya bagi madhab Asy-Syafi'i lebih afdal, lebih baik kalau kita mengambil wuduk, membaca ta'awud, membaca basmalah,
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul wudu' lillahi ta'ala. Itu menurut yang para ulama menafsirkan lebih baik apapun benda baik diawali dengan bismillah. Untuk baik kan diawali dengan bismillah. Basuh tangan, telapak tangan maksudnya, ya. Telapak tangan ini basuh, itu sunatnya. Kemudian berkumur, basuh tangan berkumur, sunat. Kena air masukkan ke dalam. Kenapa disuruh berkumur? Sunat, kenapa disunatkan? Agar supaya daki-daki makanan yang melekat kat celah-celah gigi kita ataupun kotoran-kotoran yang ada dalam mulut kita biar keluar. Kumur. Sunatnya juga 3 kali juga sunat berkumur. Kumur, minum air, bukan minum. Masukkan air dalam mulut, berkumur, buang. Kumur, buang. 3 kali. Lelaki perempuan sama ke? Ya. Lepas tu baru masukkan air ke dalam hidung. Basuh hidung maksudnya kat dalam lubang hidung tu. Bukan luar hidung, dalam. Dalam hidung ni sedut air sikit, tapi jangan sampai senak kita dia buat. Ya. Separuh daripada bagian itu tu patut hembuskan balik. Itu sunatnya. Karena dalam hidung kita ini masih banyak kotoran-kotoran. Kadang-kadang debu masuk, kita baru berjalanan di tengah jalan, ya, banyak debu-debu masuk. Jadi masukkan hidung, sedut sikit, patut hembuskan balik, keluarkan. Sudah kita keluar. Kenapa dikitakan? Kerana kita hendak menghadap kepada Allah dengan begitu suci dan bersih. Itu maksudnya. Itu yang sunat. Barulah lepas tu basuh muka. Ya, lepas muka, sebagaimana yang terangkan, seluruh anggota muka daripada batas rambut sampai ke dagu. Ya, kalau berjanggut, terlalu janggutnya tebal pun memang tak nampak kulit bagian janggut tu, sekadar basuh dirinya janggut tu. Bagi lelaki, yang lebih afdalnya masuk ke kulit, terkena kulit, itu lebih afdalnya. Ya. Kemudian selepas basuh muka, membasuh kedua tangan kita sampailah ke pergelangan tangan kita ni. Ya, kalau boleh lebih sikit lagi, lebih afdal. Maaf, saya buka. Kalau itu kan sampai ke siku kita. Ya. Tapi kalau lebih baik, lebih sikit daripada siku kita. Basuh 3 kali juga. Ya. Sekali boleh? Boleh, bukan tak boleh, tapi lebih afdal 3 kali menurut Madhab Syafi'i. Jangan tuan-tuan terkejut bila pergi ke Masjidil Haram, ke Mekah, pergi umrah, pergi haji. Orang sana kadang-kadang pupuk dan main cincai gitu je kan. Kita tak boleh tegur dia sebab masa berbeza. Dan tapi Madhab Syafi'i ini teliti, sangat tartil dan tertib sekali. Masuk tangan ni. Ya. Itu kalau gunakan paip senanglah, terus tinggal paip. Ya. Tapi kalau maksudnya kalau gunakan air mineral, gunakan air ceret dan sebagainya, kita ambil sikit, buang, ke kiri, buang, kena macam ni. Daripada atas, lalu tarik balik macam ni. Kena pusing, kena rata semua. Itu air. Itu juga sebelah kiri, sama. Itu yang wajib. Kemudian yang seterusnya, bukan basuh kepala. Ya. Menyapu, bukan basuh. Kalau basuh lain, taruh air banyak-banyak sapu, betul. Jadi maksudnya ambil air sikit, ya sekedaran ala kadar, sapukan sebagian kepala kita, rambut kita. Yang tak ada rambut senanglah, yang botak tu senanglah, ya. Tinggal sapu itu aja, betul tak? Betul. Sebagian. Nah, kalau sekiranya seseorang mengambil wudu, kemudian dia pakai serban, ataupun perempuan lah pakai telekung, kan, bimbang dan khawatir aurat nampak, ya, boleh pakai tutup muka, masukkan air, dan agar orang tak nampak boleh ke dalam telekung kita tu. Tapi bagi lelaki yang pakai serban tak nak buka sebab malas, kerana ketat dan sebagainya, kan, ataupun pakai ketayap tak nak buka,
Macam mana nak basuh? Itu kena syarat, kena usap semuanya. Ya. Boleh. Yang takut songkoknya jatuh, takut songkoknya hilang dan sebagainya, boleh. Tapi benda ini biasanya dalam keadaan darurat. Tapi ya kalau sekiranya orang zaman sekarang ini mustahil nak darurat ni. Right? Air melimpah banyak. Dan selepas itu sunat pula di situ membasuh kedua telinga. Cara membasuh telinga, air sikit aja, bukan banyak. Basuh telinga sekedarnya masukkan jari kita ke lubang telinga. Lubang telinga macam ni, lepas tu tarik macam ni. Daun telinga ni kita ni, daun telinga ni. Telunjuk jari masuk dalam, ni ada air ni. Masuk dalam, tarik macam ni. Belah kiri macam tu juga. Tapi ada pula terlalu pandai, bijak, dah biasa daripada kecil lah. Ambil air, macam tu je. Alamak, macam burung lah. Macam burung minum ni. Ya, tak boleh macam tu. Ni tertib. Itu ambil, masukkan air ataupun taruh air sikit, lubang telinga ni kena tarik. Jangan main cincai-cincai nak menghadap Allah. Itu tak boleh. Tentu ya. Jadi air mesti mengalir ketika membasuh muka. Air itu mesti mengalir. Ketika membasuh muka, air mesti mengalir, harus mengalir. Jangan ditadah dalam tong, jangan ditadah dalam baldi. Air itu kena mengalir. Lenjak begitu saja. Kalau di tanah biar dihisap di tanah. Tak boleh kita tadah. Air wuduk kita ditadah, lepas tu disimpan. Ini air wuduk ni baik ni. Tak boleh kalau bukan dia. Makruh. Macam tu. Ada sebagian dulu masa saya belajar, gurunya ambil wuduk, pakai cerit, lepas tu ditadah. Muridnya tadah dia. Gitu guru lepas ambil air semayang, guru masuk dalam rumah, muridnya minum air itu. Itu dah terlampau masuk pada guru. Berlebih-lebihan. Tak boleh kalau nak kirakan tak boleh. Jadi air biar mengalir. Kalau bilik air kita biar mengalir ke saluran air, longkang dan sebagainya. Ada masalah itu. Dari sudut lain, tak bolehlah kita untuk ditadah dan minum atau berlubang mandi. Tidak boleh. Kalau sekiranya air masih cukup untuk digunakan pakai. Tapi kalau air memang darurat, tak ada air, itu lain. Itu namanya darurat. Bab darurat lain lagi. Kemudian wajib membasuh kulit dan rambut atau bulu yang ada dalam kawasan muka, termasuklah bulu kening, misai dan janggut. Bulu kening, semualah. Itu semua dah biasa ambil wuduk. Kalau wuduk kita benar, kalau wuduk kita betul, insya-Allah pasti salat kita juga akan betul. Tapi kalau wuduk kita cincai, sembrono kata orang, main ambil gitu saja, tak boleh lah. Itu namanya seolah-olah seakan-akan penghinaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kerana itu telah disyariatkan mengikut ajaran tuntunan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan juga disampaikan oleh sahabat-sahabat hinggalah para ulama, tabi'in sehinggalah kepada kita. Jadi guru kita yang mengajar dulu dah benar semua. Tinggal nak ikut, tinggal nak betul-betul saja. Tapi kadang-kadang sebagian orang nak cepat aja, nak cepat. Ambil mencincai, tak boleh begitu ya. Kemudian yang terakhir ialah membasuh kedua kaki. Kaki juga sampailah ke buku ladi. Kalau boleh lebih sikit daripada buku ladi. Mata kaki. Kedua-duanya. Jangan hanya basuh gitu. Ada celah-celah buku, barangkali kotor. Celah-celah. Kadang-kadang jari dia tak sama. Ada yang renggang, ada yang rapat. Yang rapat tu air kena betul-betul masukkan ke celah-celah kaki kita. Itu bagi orang yang cukup anggota. Manakala orang yang tak ada kaki, itu lain cerita lah. Orang yang kudung,
ada kaki misalnya, itu lain cerita. Kita bercakap ni yang waras, yang sempurna sifat kita. Ya. Jadi setelah tu tertiblah, itu mengikut madhab Asy-Syafi'i, itu berkenalan dengan wudu. Kemudian bila mana setelah wudu barulah kita dapat melaksanakan solat. Ya, Pak Wudu ya. Saya rasa insya-Allah faham lah. Cuma kita ulang kaji balik dulu, kat sekolah dah belajar cara-cara wudu dia macam mana. Perhatikan Bapak, perhati tak anak-anak kita yang masih kecil kalau sudah berwudu. Dia ambil gitu je. Sebab ajaran belum diterapkan yang sebenar. Dan ada satu kisah. Seorang bapa ketika istrinya mengandung berpuasa semacam dia mengandung selama 9 bulan. Puasa je. Lepas tu anak bila lahir, anak lahir ke dunia, kan? Setiap kali bapa dia mandikan anak tu, mesti dia ambilkan air tu. Anak yang baru lahir. Sampailah dia balik. Kalau dia mandikan, umur setahun, umur 2 tahun dia mandikan, dah sekali dia ada wudu. Dengan sininya anak itu ingat sampai bila-bila, sampailah ketua. Itu barakahnya. Akhirnya mudah menyerap dan anak itu ikut patuh kepada orang tua. Ada satu kisah. Ya? Jadi apabila sempurna wudu kita, maka sempurnalah salat kita juga. Apabila wudu kita tidak sempurna, maka salat kita juga tidak akan sempurna. Itu sebab selalu kita lalai. Itu sebab kita banyak tersasul. Dan tersasul. Jadi imam pun tersasul pun ada. Dan tak semestinya imam pun tak tersasul. Dan dia kata dah biasa. Daripada kecil saya dah lancar baca ayat ni, baca ayat tu dah lancar. Tapi dah jadi imam, tersasul lagi. Jadi imam ni berat benar. Tanggungjawab ni berat. Imam batal, semua makmum batal. Ya. Tapi kalau imam lain baca, lain macam, kan? Makmum dah mula dah. Allah, dia pula jadi imam. Makmum pula menggigil. Makmum yang nervous. Kan? Ada yang macam tu kan? Tergantung kepada pembawaan kita. Kan? Jadi, itu sebab belum menyerap. Cuma kita selama ini hanya melaksanakan. Kalau benar-benar kita kerana Allah, benar-benar qiyam kita, cuba kita pelajari balik. Ingat balik pelajaran yang dulu-dulu. Mungkin tuan-tuan tak jauh beza dengan apa yang saya belajar. Guru kita di kampung, sama ada di pondok, sama ada di sekolah, sama ada di mana-mana. Guru kita yang mengajar itu dah betul dah sebenarnya. Cuma kita nak ikut. Cuma beza dia mungkin hanya sikit je. Ya. Macam mana kita nak fokus tu? Ya. Macam mana agak-agak nak fokus untuk benar-benar khusyuk menghadap kepada Allah? Apa syaratnya? Apa cara? Apa rahasianya? Yang penting bukan sekedar dengar azan. Orang azan terus bergegas berjemaah, betul, baik. Pandangan zahir baik. Ya, dapat pahala 27 derajat, betul. Tak dinafikan secara zahir. Secara batin ya, adakah kita benar-benar diri kita pasrah, menyerah kepada Allah bulan-bulan? Nah, di situ ada niat dalam hati kita. Niat yang segumpal ni kadang-kadang on the spot boleh berubah. Niatnya dah betul. Tapi ketika kita salat, ketika kita wudu, kita salat, pikiran kita bermacam-macam. Ingat ke mana-mana. Kenapa? Karena salat kita belum dijamin benar. Kalau benar-benar insya-Allah, walaupun ada bunyi apapun, kalau orang itu betul-betul fokus, insya-Allah tak ada masalah. Kenapa? Karena orang salat semacam itu ialah tahu makna yang dia baca.
saya tak yakin lagi, tak confident lagi, adakah benar semua jemaah ni yang tahu makna Fatihah, hafal tak agak-agak. Perempuan ya, menghafal aja lah, betul tak? Betul ya, minta maaf, betul ya, termasuk saya juga, tak jauh beza. Tapi kalau sekiranya kita solat tak tahu makna yang kita baca tu, tapi kita wajib meyakini bacaan-bacaan kita bahawa didengar oleh Allah. Itu kunci kedua. Yang pertama, itu kena nuntut ilmu dan harus tahu makna yang kita baca, terutama sekali Fatihah. Kalau kita tak tahu dengan makna tersebut, ambil solusi yang kedua, alternatif yang kedua, iaitu meyakini seyakin-yakinnya bahawa bacaan ini adalah dijawab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu baru betul. Dan kenapa saya katakan begini? Kerana dalam kitab sudah jelas diterangkan banyak kali inilah sebenarnya ya. Jadi saya akan baca dulu untuk makluman para jemaah sekalian, apa yang Allah jawab ya, daripada doa iftitah sekalipun, walaupun hanya sunat. Dan kita baca hafal semua. Contohnya apa? Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ya, wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ardh hanifan musliman wa ma ana minal. Itu semua kita dah hafal. Tapi makna tahu tak agak-agak. Daripada kecil lagi belajar ni, daripada balik sampailah umur 60-70 lagi, pun tak tahu lagi makna dia ni. Kat rumah dia ingat, kat rumah, tapi bila solat lupa dia. Tapi kalau kita tahu dengan makna tersebut, insya-Allah, itu yang dikatakan orang yang musyrik ya. Contohnya apa? Wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ardh hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Macam itu kan? Walaupun sunat, tapi ini Quran yang kita baca. Maksudnya apa? Ada setengah ulama ditokok tambah, karena ini dijadikan doa. Walaupun ni Quran tak boleh diubah suai, tapi bila jadi doa boleh. Wajjahtu wajhiya lillahi. Tapi setengah ulama menambah dengan ayat ini, inni wajjahtu ya wajhiya, tapi ini yang depannya. Kenapa? Menguatkan ingatan kita sebenarnya. Kalau ditaruh ini sesungguhnya aku, ini wajjahtu wajhiya, sesungguhnya saya, aku hadapkan mukaku. Wajjahtu, wajahku ya. Kalau nak tahu bahasa Arab ni, apabila ada wajahtu, wajahna, wajhiya, makna sama tapi beza-beza. Kalau tu di belakang tak biasa, wajah tu waw jim tak, itu wajah tu, itu maknanya tu-nya tu maknanya aku. Kalau wajahna, wajah kita. Wajhiya beza lagi. Wajhihim, wajah-wajah mereka. Bahasa Arab itu je kan? Cuma kita kadang-kadang tak tahu. Jadi wajah tu wajhiya lillazi fataras sama ya, saya hadapkan muka, maksudnya muka dan hati kita kepada Allah gitu ya. Dan wajhiya lillazi fataras, saya kepada Allah menjadi yang Allah jadikan langit dan bumi, yang menjadikan langit dan bumi. Kita kena, kalau tahu maknanya senang, kalau tak tahu maknanya ya kena yakin lah kan? Kena yakin. Itu di antaranya apa ni, doa kita gitu ya. Tapi dalam surah Fatihah itu yang wajib,
kita ketahui, wajib kita pelajari, dan pada berulang kali, banyak kali kita beritahu dengan para jemaah. Sebab apa? Itu sebab kalau solat tidak dibenarkan gupuh gapah ataupun nak cepat ataupun secara macam bawa kereta macam masuk highway dan macam tu, nak cepat saja. Kalau tak tahu cara, jangan. Boleh cepat kalau solat seorang dengan tahu cara nak cepat tu macam mana. Tapi kalau berjemaah, kalau bawa cepat, itu memang dilarang. Itu bukan tuntunan baginda Nabi SAW. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala dalam hadis qudsi mengatakan, qala Allah Taala, qasamtu as-salata baini wa baina 'abdi nisfain wa li 'abdi ma sa'al. Itu kata Allah dalam hadis qudsinya. Bermakna apa? Qasamtu as-salata baini wa baina 'abdi nisfain. Ya. Aku bahagiakan, kata Allah, sembahyang itu dua bahagian. Ya. Dua bahagian. Aku bagikan salat itu dua bahagian, kata Allah. Di antaraku dan hambaku, yakni di antaraku dan hambaku. Dan bagi hambaku apa yang diminta. Faidah qala al-abdu, apabila kita membaca Alhamdulillahi Rabbil Alamin, maknanya tahu, mungkin tahu semua. Segala puji bagi Allah yang menguasai seluruh alam. Itu secara biasa makna rambang. Tapi secara batin kita, ya, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Terus Allah jawab. Apa kata Allah? Hamidani abdi. Nah, ya, hamidani abdi. Apabila hamba berkata Alhamdulillahi Rabbil Alamin, lalu Allah menjawab Hamidani abdi. Maksudnya hambaku telah memujiku, kata Allah. Kalau nak sembahyang kita nak diterima Allah, macam itulah. Ya. Perasan, dan harus perasan bahawa setiap bacaan kita dijawab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allah jawab Hamidani abdi. Hambaku telah memuji kepada. Kemudian seterusnya ialah Ar-Rahmanir Rahim. Wa idza qala Ar-Rahmanir Rahim, apabila hamba berani membaca Ar-Rahmanir Rahim, qala Allah Ta'ala asna alayya abdi, kata Allah. Dan apabila hamba berkata Ar-Rahmanir Rahim, maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala menjawab asna alayya abdi, yang bermaksud hambaku telah memujiku. Maksudnya Ar-Rahmanir Rahim. Kemudian wa idza qala maliki yaumiddin, Allah menjawab majjadani abdi. Maksudnya apabila kita membaca maliki yaumiddin, maka Allah menjawab majjadani abdi, hambaku telah memuliakanku. Ini kitab lama ni. Dan ini tasawuf. Asas-asas doa ini ada hubungan kait dengan tasawufnya. Kita tasawufnya. Orang tasawuf yang beginilah. Ya. Kemudian yang seterusnya, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Apabila kita membaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, lalu Allah menjawab lagi, qala hada baini wa baina 'abdi wa li 'abdi ma sa'al. Kata Allah, apabila kita membaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah pun berkata, yang berarti inilah di antaraku dan di antara hambaku, dan bagi hambaku apa yang diminta. Sesuai dengan firman Allah, ud'uni astajib lakum. Kita memohon kepada Allah. Mula-mula kita puji kepada Allah. Alhamdulillahirabbil alamin, puji. Ar-Rahmanir Rahim, puji. Maliki yaumiddin, puji. Nah, kemudian ihdinas siratal mustaqim, kita berdoa memohon kepada Allah, tunjukilah aku berjalan yang lurus. Betul. Jadi kalau tak puas hati juga, perempuan, tuan-tuan, cuba sembahyang malam. Ya, salat malam, tahajud. Jangan lampu yang terang kat rumahnya, lampu gelap, agak-agak nampak sikit. Hayati bacaan kita.
apabila qiyam membaca Fatihah, ya, hayati maknanya. Saya yakin dan pasti menangis kepada Allah pada waktu itu. Ya, keseorangan di rumah. Tapi kalau di publik, jangan ada nanti orang kata itu ditunjuk pula, kita menangis. Ya, timbul fitnah nanti. Kat rumah lah. Itu sebab kalau kat rumah macam Datuk, misalnya kata, ataupun kalau di Zainal, kat rumahnya pukul 3 pagi, qiyam, pukul 4 pagi bangun. Ya, terus ambil wuduk dan qiyam melaksanakan. Ya, apa? Ikut sunat Nabi. Kalau ada serbannya pakai. Lebih baik. Ya. Kalau bawa ke majlis, ke surau, ke masjid, bawa serban, nanti orang kata nanti orang tentang jadi ustaz pakai serban. Macam tu. Tapi kalau rumah pakai serban itu, niat kita pakai serban itu mengikut sunnah Nabi SAW. Dan baca yang kita tahu Fatihah itu, bahwa kita tahu maknanya. Tapi jangan lagi-lagi lah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ayat di mana dalam hati. Saya yakin nangis. Ya, belum cuba, belum tahu. Nanti cuba. Tak nangis pun. Jangan. Jangan macam itu. Itu namanya kurang confident. Artinya orang yang betul-betul berilmu, ada iman, dan yakin, seyakin-yakinnya kepada Allah, bahwa Allah lah Tuhan kita. Allah yang memerintahkan kita untuk menghadap kepada Allah. Itu namanya munajat. Ya. Kemudian iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dan jelas tadi, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya, hingga akhir. Maka juga dijawab oleh Allah, li'abdi wa li'abdi masa'al, yang berarti ini untuk hambaku dan bagi hambaku apa yang diminta. Maksudnya ialah dari peninjauan Allah, hada baini wa baina 'abdi, inilah di antaraku dan hambaku, ialah iyyaka na'budu tadi adalah bagi Allah, dan iyyaka nasta'in adalah bagi hamba. Iyyaka na'budu ialah bagi Allah, adalah bagi Allah, dan iyyaka nasta'in adalah bagi hamba. Nah, itu dari kalau wudhu kita dah benar, maka sembahyang kita pun benar, insyaAllah. Kesan-kesan dari bacaan Al-Fatihah itu apa? Kesannya, seorang yang membaca Al-Fatihah dengan sebenar-benarnya, yaitu bacaan lidah yang disertai dengan hati yang sedar dan faham. Itu dia. Ya. Yang faham dari segi maknanya pasti akan memberi kesan kebaikan yang banyak kepada diri kita. Itu maksudnya, ya. Itu kita tak boleh sembarang. Kalau kita lagi-lagi berjemaah, kadang-kadang apa masalahnya? Saya cerita ni pasal surau kita sendiri. Isu-isu semasa dalam surau kita ini. Ya. Okey. Saya nak ambil pada Bilal dululah. Katakan Bilal adhan, azan. Kan? Cara sebutan azan saja kena betul-betul. Kena benar-benar. Apa di antaranya? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Betul kan? Kalau sambung, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kalau sambung, tak boleh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tak boleh. Jadi hukum tajwid pun dah salah. Jadi kalau satu nafas disambung, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hidupkan dia punya ra. Tidak ada. Itu. Kemudian kalimah Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bila azan tak boleh dikalkalah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Boleh, ya? Jadi kena Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tak boleh Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kalau sangat tak boleh, ya. Nah, dan sampailah ke ikamah. Ikamahnya macam itu juga. Apabila
qad qamatis salatu, qad qamatis salat. Ya, ada setengah orang qad qamatis salat, qad satu nafas tapi tak belakang tak hidup, itu pun tak boleh. Jadi qad bukan kadaka, bukan qad qamatis salat tu, qad qamat. Kalau macam tu qad qa dan ka fathah dan mati. Qad qamatis salat, kalau berhenti qad qamatis salat, berhenti qad qamatis salat, macam itu. Kalau sambung qad qamatis salat tu, qad qamatis salat. Namun tak boleh juga baca qad qamatis salat tu, qad qamatis salat, tak boleh lah. Ya tak? Nah, sebab huruf itu berpisah dari antara tak dengan qad. Ya. Salat itu adalah satu kalimat. Qad qamatis salat, berhenti qad qamatis salat. Kalau sambung qad qamatis salat tu, qad qamatis salat, itu boleh. Yang tak boleh qad qamatis salat tu, qad qamatis. Ada air jauh menyimpang kan, ya, boleh lah tu. Jadi kalau benar semua, insyaAllah kita makmum ni, makmum di antara kita sama ada surau, masjid di mana-mana, kita kena sedar makmum ni banyak yang bijak-bijak, pandai-pandai, ada yang ustaz-ustaz. Dan sebab kadang-kadang orang lelaki dah salat Jumat, yang salat Jumat tu ramai ustaz-ustaz. Bila imam bacaan tak betul saja, hati dia macam rasa kecewa tau. Ya, nervous. Ya, tu. Sama ada baca Fatihah ataupun baca surah. Walaupun surah itu sunat, tapi kena yang fasih, yang benar. Itu Nabi menganjurkan orang yang menjadi imam adalah orang yang fasih bacaannya dan yang tahu maknanya yang sebaik-baiknya. Kalau tak tahu juga, cari yang fasih, walaupun tak tahu maknanya, asalkan meyakini bacaan itu adalah benar mengikut hukum tajwid yang terbaik. Pemain cincai ya tuan-tuan, kan? Okay. Itu yang dapat saya terangkan kepada para jemaah sekalian. Karena apapun yang kita minta kepada Allah, bukan kerana pura-pura minta kepada Allah. Allah berjanji, ud'uni istajib lakum. Apabila kamu berdoa kepadaku, istajib lakum, aku akan kabulkan doa kalian. Apa yang kamu minta? Insya'a, kata Allah, kalau aku berkenan. Tapi kalau kamu minta dengan aku sembrono, sembarang, ataupun cincai kata bahasa asalnya, aku tak terima doa semacam itu. Jangan seolah-olah kita sok, kita bersih, kita merasa suci, kita merasa benar. Itu sebab apabila datang ke surau, kita bawa ikhlas. Sampai ke surau, buang semua daki-daki yang ada kat belakang kita ni. Kan? Masuk kaki kita ke surau, billahi ta'ala. Itu yang kita nak, billahi ta'ala. Buang semua, harta dunia jangan ingat, dapat semua. Jangan ingat. Baru kita betul-betul konsentrasi dan khusyuk pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, begitu diam, menghadap kiblat dan terus fokus mata kita ke tempat kita sujud. Jangan toleh lagi lah. Kalau boleh, sampailah tertib akhir dengan salam. Itu yang terbaik. Kenapa saya katakan begini? Kok barangkali kita bimbang selama ini kita sembahyang, kita hanya menunaikan saja, hanya melaksanakan saja, tetapi kita terlalu sembrono kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sudah maklum, sedia maklum, semua dah tahu, apapun besok di akhirat, apabila kita nanti menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mula-mula ditanya adalah salat kita. Itu amalan kita nanti yang mula-mula ditanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi
Sudah dapat saya jelaskan pada teman. Mungkin ada yang nak tanya, bolehlah tanya. Ada. Jadi, kalau makmum batal wuduknya, ya kalau imam batal wuduk, kan sebelum solat ke waktu solat, batal solat namanya tu, wuduknya juga batal juga lah, solatnya juga batal, semua makmum bagi batal. Kalau berjemaah, kalau makmum belakang imam tu tak take over lah dia, gantikan tempat dia. Contoh ya, Datuk jadi imam. Apabila imam menjadi datuk, tiba-tiba angin keluar, terkentut dah. Jadi makmum di belakang datuk tu, itu yang wajib ambil alih tempat datuk, jadi imam. Itu. Tapi kalau imam tu cabut dia tu, sorry ya, batal lah. Jadi kelakar jadi dia. Kan? Jadi semua batal lah. Pernah berlaku dulu, masa saya duduk di sentur pernah berlaku. Imam ni, dia baca surah pendek je, tapi dia lupa. Dia ulang banyak kali. Al-Qariyatu mal-Qariyah, wa ma adraka mal-Qariyah, yawma yakunun nasu kal-farashil mabthun. Lupa. Yawma yakunun lupa. Yawma yakunun lupa. Jadi makmum tu menjerit, apa dia tadi ni? Lihat. Jadi makmum yang sama macam tu, imam pun terkejut. Kan? Bila orang terkejut, alamak, sorry ya, salah dia kata. Jadi semua batal lah jadi macam tu. Jadi batal ke tidak? Boleh. Okey, kalau sekiranya imam membaca surah selain Fatihah ni, membaca surah, kemudian tengah-tengah syok baca, terlupa, lepas tu pindah ke ayat lain, boleh, ada masalah, sebab tu hanya sunnah. Kalau makmum ada yang hafal bacaan yang imam baca tu, boleh teruskan, tegur dia. Yang kedua, jika sekiranya imam membaca surah lupa, makmum tegur dia, tak ikut juga, kan? Imam harus tahu diri. Bila mana orang tegur, imam harus tahu diri, terus rukuk. Yang terbaik. Kalau tak juga, jadi makmum boleh bermufarakah. Mufarakah berasinganlah, artinya soal sendirilah, berpisah daripada imam. Katalah imam baca macam melalut dah bacaannya, kan? Satu bacaan macam contoh, idza waqa'atil waqi'ah laysa liwaqa'atiha kadhiba hafidatun ila rujatil akhir, bisa katalah, kan? Jadi makmum terkejut. Jadi kalau boleh, kalau was-was kita, makmum itu lebih baik bermufarakah, berasingan daripada jemaah. Artinya ikut jemaah dah, pahala dah lain dah, kan? Poin-poin kita dah kurang dah, kan? Tapi kalau imam tahu diri, imam yang berilmu tahu diri, bila lupa bacaan, pendek ke panjang ke rukuk. Ya, contoh, saya jadi imam, baca al-atata hadithul ghashiyah wujuhi yawmaidhin khashiyah, lupa, terus rukuk tak. Dekat dua baris baca tak apa, dan baca qul huwallahu ahad boleh, qul huwallahu ahad, rukuk, Allahu samad lupa, ya, boleh. Banyak sunnah. Dan Fatihah tak boleh lah. Tapi kita mentang-mentang imam, wah, nak berlagu, nak bergaya, nak baca yang panjang-panjang, yang hebat-hebat bersalah lah, ya. Penyelanya, sudah. Kita jadi makmum tu yang
Ya apa dia jadi ni? Hati kita ni. Ya apa dah jadi kita yang nervous. Kita yang gigit. Kan? Nah, itu tak boleh. Tak apa azan terus kamar nanti. Ya? Tidak. Saya kurang pasti. Dia tahu tak tanggungjawab. Baik. Itu ada juga tempat kita dan tak berbeza dengan tempat lain. Kadang-kadang orang berebut nak salat berjemaah duduk belakang imam. Okey. Sepatutnya kalau nak ikutkan, bukan sepatutnya ya, yang disuruh duduk belakang imam benar-benar orang yang tahu syarat-syarat jadi imam. Yang ada ilmu, itu yang terbaik. Kalau tak tahu benda, janganlah duduk ngada-ngada dekat situ kalau ada ikutkan. Bukan kita nak tak bagi, kita bagi. Tanggungjawab itu. Tanggungjawab kedua. Kalau imam, itu tak boleh. Batal, salah. Kita tegur. Sekurang-kurangnya teguran makmum subhanallah. Sampai 3 kali subhanallah, imam degil juga. Misalkan belakang imam. Itu tak boleh. Itu namanya imam tak ada ilmu. Kalau imam tak ada ilmu macam tu lah. Sok sendiri lah. Ya? Kalau imam ada ilmu, tak macam tu je. Kalau imam ada ilmu, yalah, macam mana nak cakap? Dah tahu syarat rukun dia. Kan? Macam mana saya katakan tadi, dah baca. Yasin. Wal-Quranil Hakim lupa. Baca Yasin. Aduh, lupa. Rukun lah. Tak apa. Ya? Tapi kalau baca yang bukan-bukan, waktu makmum kat belakang pun tak hafal juga. Bila kita dah tegur, makmum pun tak tahu apa yang dia baca. Betul tak? Dia kena lurus. Itu kalau diikutkan, belakang imam tu kena ada sejadah satu yang lurus dengan imam. Itu yang terbaik, agar supaya orang lain tidak berebut tempat tu, orang yang melainkan hanya orang yang tahu syarat rukun jadi imam tu. Biasa Bilal lah, di mana-mana macam itulah, tapi di sini tahu je lah. Itu saja. Kalau ikutkan Bilal, kenapa Bilal tu adalah untuk menegur imam, juga imam salah dan imam batal. Yang duduk belakang tu lah yang terbaik, orang yang ada ilmu. Dan akan datang surau kita ni, belakang imam yang lurus dengan imam tu kena ada sejadah satu. Ya, itu bertanggungjawab tu. Betul. Tak boleh kalau itu kan. Melainkan di sini tak boleh, sebelah kiri dan kanan boleh. 3 tu. Kalau di tengah-tengah. Pernah berlaku memang. Pernah berlaku dulu. Jadi kalau yang lurus dengan imam tak boleh, maka sebelah kanan dulu. Maka juga sebelah kiri tu. 3 tu. Itu yang tanggungjawab dalam hal ini. Langkah, lompatlah. Tak apa. Dalam keadaan darurat. Dan tidak apa. Maksudnya itu sebab antara jarak imam dengan makmum tu tak boleh jauh. Agak-agak 3 kaki langkah. Hari Raya Sembahyang Sunat. Saya tak tidur malam tu. Darah masa tu rendah.
InsyaAllah itu sajalah sesi tanyalah Ustaz. Ya sebab kalau imam yang tahu dan makmum tahu maksudnya, tapi mau kadang-kadang pakai saya tafsirkan balik. Istawu sufufakum fa inna tasawwur saf min tamamis salat. Jadi rapat dan luruskan saf karena itu sebagian daripada salat. Kan? Kadang-kadang saya istawu sufufakum fa inna tasawwur saf min tamamis salat. Kan? Jadi lurus dan rapatkan saf. Asal begitu ya? Boleh, kena apa sikit, siku sikit. Boleh. Ya. Tuan Haji baru datang, salat orang dah datang, orang tengah salat, lepas tu baru datang, baru sampai, lepas tu nampak jarak, tolak dulu. InsyaAllah. Jadi itu saja yang dapat saya sampaikan. InsyaAllah mudah-mudahan bermanfaat untuk diri saya sendiri dan pada teman-teman sekalian. Semoga apa yang disampaikan ini bermanfaat. Semua yang baik itu datangnya daripada Allah, yang kurang baik itu silakan diri kita sendiri. Sama-sama kita muhasabah diri memperbaiki dari segi wudhu dan sholat kita di masa akan datang. InsyaAllah agar supaya kita tidak sia-sia. Allahumma manfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. برحمتك يا ارحم الراحمين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.